temakan bagi bayaran BPR fasa 2 dan fasa 3. Sebelum dimulai, jangan lupa tekan butang subscribe untuk info bantuan terkini. Thank you guys. Umum mengetahui pembayaran bantuan prihatin rakyat fasa 1 telah selesai. Jadi, berapa pula bayaran bakal diterima dalam fasa 2 dan 3? Jom kita buat semakan bagi bayaran BPR. Umum mengetahui bayaran bagi yang lulus permohonan bantuan prihatin rakyat dijangka akan dibuat dalam 3 fasa, iaitu fasa 1 Februari 2021, fasa 2 Mei 2021 dan fasa 3 September 2021. Nilai bantuan yang akan diperolehi adalah bergantung kepada kategori kelayakan, iaitu bujang berpendapatan bawah RM2,500, 21 tahun ke atas RM350, telah dibayar RM150 dan dijangka pada fasa 2 akan dibayar sekaligus, iaitu RM200. Manakala bagi isi rumah berpendapatan bawah RM2,500 untuk satu orang anak RM1,200 bagi RM900, dua orang anak atau lebih RM1,800 bagi RM1,500 telah dibayar RM300, maka baki pembayaran bagi fasa 2 dan 3 akan dibahagikan secara sama rata. Kategori kedua, isi rumah berpendapatan antara RM2,000 hingga RM4,000, satu orang anak RM800, dua orang anak atau lebih RM1,200, baki adalah RM900, telah dibayar RM300, manakala baki pembayaran bagi fasa 2 dan 3 akan dibahagikan secara sama rata. Dan kategori terakhir, isi rumah berpendapatan antara RM4,000 hingga RM5,000, satu orang anak RM500 bagi RM200, dua orang anak atau lebih RM750 bagi RM450, telah dibayar RM300. Baki pembayaran bagi fasa 2 dan 3 akan dibagikan secara sama rata. Akhir sekali, bagi tarikh pembayaran duit BPR fasa 2 dijangka pada bulan Mei 2021 sebelum Hari Raya Puasa. Dan untuk maklumat lanjut dan pertanyaan, sila hubungi talian hotline LHDN di nombor 1800 88 27 47.